Aku buat beli pun tu. Bukan lah. Dia pun masuk lah. Masuk dulu. Dia masuk. Dia pun masuk. Dia pun masuk lah. Headshot. Dua. Eh, top gitu, top gitu, top gitu, top gitu. Top gitu kan. Ada. Backlane lah ni apa tu. Kami ingat backlane. Alah, main shotgun lah. Dulu lah. Ambil lah. Okay. Okay. Dulu lah. Go. Flag captured. Backland diorang tu. Ui, kiss eh. Ayah dia lah, puan ni. Lagi slop, lagi slop. Lagi satu kot dia ni abang. Nice. Oh, my shot guard, backlane satu, backlane dua, backlane dua. Backlane tiga. Backlane tiga. Masuk lah. Alah, ni last shot long. Ramai, ramai. Backlane tiga, backlane dua, backlane dua. Top play, top play. Blok eh? Top dua. Dia pergi balance ni, saya kawal. Ada apa? Ya lah bot. Aks. Apa? Apa apa? Tumbuk kan? Tak suka tumbuk aku. Kau abad? Sudah tak dekat. Tak nak tak dekat. Eh, dia kejar aku eh. Kenapa macam bot tau? Tau, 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 tau. Ma. Tau lah, tau.
Eh, rumah, rumah kat slot. Eh, eh pedih lah jelaka. Kat slot, kat slot. Dah, dah, dah. Boy kat tangga bawah tadi, pak ke fire. Hari satu. Boleh datang ke tu? Puan dia. Hei. Wuih, git lah. Wait, eh, wait. Wait, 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 wait. Ya, ya, mati. Belly, ya. Belly, belly, belly. Dia tak cek tu datang. Belly, ya, tu, git. Dah, dah. Eh, satu eh. Blinded, blinded, blinded. Mati, mau mati. Tak mati eh. Eh. Yo yo yo. Laju je lagi. Tama. Terlalu rugi. Aku nak cakap. Ha. Wei. Okay, bye bye. Nak tidur.